pagi, good morning semua. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang bercurah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi dan benda-benda yang bermanfaat dan tak salah ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Hai semua, selamat pagi, good morning. Okay, pagi ni apa yang saya nak buat adalah saya nak baking kek pula. Alright, macam semalam saya kata saya nak buat kek pandan ke, tapi minta maaf saya tak sempat nak buat kek pandan, nanti saya postpone hari lain deh. Okay, postpone hari lain. Cuma untuk hari ni apa yang saya nak buat, okay, kalau sempat lah, insyaAllah lah sempat ke, saya nak buat Hokkaido, saya nak buat brownie, saya nak buat kek carrot. Okay, awak boleh buat pelbagai dalam satu masa. Awak kata boleh buat, sangat mudah, sangat senang, dan yang paling penting boleh buat income. Alright, so siapa yang nak buat income dengan resepi by Norris, sangat mudah, sangat senang, sangat simple. Alright, so apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita tahu, so you all masuk dulu, saya punya live dah batu saya. Loyang saya 9. Semua saya 9 dah. Cuma hak ni tinggi, hak ni rendah. Alright. So, kita rapikan dulu kita punya apa tu? Rapikan dulu. Ayo. Di sini. Alright. Okay, assalamualaikum, waalaikumsalam. Okay, so yang ni saya guna 3 loyer, 3 loyer dulu deh. Loyer atau odang, odang. Sangat best lah hari. Siapa yang dah try resepi by Norris? Siapa yang dah try? Dan yang paling penting, siapa yang dah buat income dengan resepi by Norris? Comment dulu, nak tengok. Okay, comment dulu betapa bestnya. Mudah je, tak payah nak buat satu hari nak atau buat sebuti je sehari nak buat. Allah, tak payah kak, sekejap je baking cake ni, sekejap sahaja, dan dia tak sama macam kita buat kuih. Okey, buat kuih tradisional ni tak sama, kek ni dia tak sama deh. Oh, tak sama. Sebab apa? Sebabnya kek ni dia punya kata apa tu, modern lah, kata dia berbanding dengan awak tradisional. Harga dia pun of course lah, tak sama. Kita ambil lapik dulu. Ayo.
yang bersaiz 9. Kalau resepi orang lain saya minta maaf. Saya pakai resepi orang itu. Berapa lagi? Orang kita tanya orang itu deh. Saya tahu. Okey. Aha. Kalau macam resepi saya, saiz 9 deh. Saiz 9. Alright. Resepi orang lain kita tanya kita orang itu tahu tak? Akan lagi rumah orang lain. Hai. Di rumah orang lain. Besar kak. Suka juga ni. Resepi orang lain. Dia orang tanya kita pula. Mana lah kita tahu. Haa. Dia pergi cari resepi orang lain. Lepas tu dia mari kita dia kata, Noris, kalau saya ni ke, banyak ni. Saya pelik dah. Resepi tu pelik dah kata dia. Pelik dah resepi tu. So, saya pun tanya, resepi ni memang mana ni? Oh, saya ambil ni lah. Saya ambil ada tu ambil dekat YouTube, ada tu ambil dekat Facebook, ada tu join kelas apa semua. Kak, saya minta maaf banyak kak. Saya tak tahu akak punya resepi ni pakai loyal buat mana. Akak pergi tanya lah orang tu. Mari tanya kita pula. Tak ada ayuh lah. Tak ada arah kata, okey. Ya, apa kita tak buka lagi? Tak perlu. Apa saya tak apa, mentah. Tak ada arah kita kata. Kak bolehlah buat ikan ni kak. Ha, ikan ni sedap kak. Kalau tahu sagu dia memang sedap kak kata ni. Okey, hari ni kita nak buat Hokkaido. Okey, kita nak buat brownies. Kalau macam saya, brownies saya campur dek. Brownies saya campur kacang, saya pakai almond nut dan walnut. Jadi walnut kalau you beli kat kedai dia of course lagu ni ke. Walnut. Dia tak ada hok ni ke. So kalau you all, saya tak sarankan you all blend. Sebabnya nanti hancur sangat kita tak rasa. Warna dia, of course lah. Beli mahal-mahal tak rasa. Eh, aku barang eh. So, cara dia adalah you all kena ambil lah pisang ni. You all kena potong-potong kecil-kecil gitu. Haa, lebih keren. Potong-potong halus. Okay, bantu saya like dan share dulu. Kak dah buat resepi by Noris dah dah balik modal dah. Alhamdulillah, thank you Noris. Thank you juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Zah dah ambil resepi Noris untuk bisnes kek carrot, red velvet dan itu kaido instant custard terbaik resepi by Noris. Terima kasih. Ada resepi yang Noris bagi live pun kak dah buat jualan. Banyak permintaan dari customer. Wow. Mana kak kemari? Dia kata you know brownies. Bila orang buat brownie, bila orang itu, dia tak masuk. Aduhlah, itu pendek macam si orang ini. Okay, orang ini kena potong itu. Sebab apa kita kena buat lagu ini? Sebab bagi sekatlah kita punya brownies kita. Okay, biar dia rasa ke kacang dulu. Dan pas cut off, kalau sebab itulah brownies ni mahal. Sebab kita masuk tengoklah brownies. Kacang, orang nak kecil-kecil ni pun sebelah dia ada. Berkata ni, haa. So jangan nak sambungkan lah kuih dengan kek itu sambung brownie tak sambung brownie lagi lah. Kita pakai dark coklat lagi mahal weh. Mahal. Nak murah buat di hok memang pun. Oh, so you all kalau you all ada kepakaran, ada tak semestinya kepakaran tu orang pak lahir-lahir tu ada pakat dedok. Kepakaran tu mari bila mana kita buat. Bila kita buat dan benda tu ada adalah pengalaman yang kita buat tu. Ha. So at least adalah orang tu. Nak jaya tengok bisa boleh. Okay, yang ni kita campur dengan almond nut. Oh, banyak tu guna almond nut deh. Almond nut kita boleh macam saya guna juga almond nut ni. Saya buat crunches almond, saya buat carrot, saya buat brownies. Kekacang-kekacang. Oh, ni saya guna deh. Almond ni. Almond ni lagu mana? Almond ni dia lagu ni deh. Okay. Nampak? Almond ni deh. Ni. Okay.
Emenik ni kena goreng dulu ataupun sangai dulu ataupun bakar dulu deh. Kalau ni emenik ni kena goreng atau sangai ataupun bakar. You all pilihlah you all know how mana deh. Sangai ke, bakar ke, goreng ke, terpulang. Sangai dengan goreng dah tak suka. Tak boleh tahu deh. Goreng lain, sangai lain. Jadi kita bagi tahu lah pilih hari. Okay, saya dah join ke semua PJJ Nori sikit yang best-best belaka. Dah buat income dah. Thank you so much. Kecik-kecik kot. Aku tak buka lagi. Okey, kita buka dulu oven. Panas panas dulu. Okey, kita buka dulu oven. Saya buka lalu dua-dua sebab saya memang banyak kek nak buat hari ni. Jadi kita buka, onkan, onkan pula belaka. Pastikan api atas bawah, pastikan suhu 170-180 dan pastikan dalam get ready untuk kita nak bakar kita punya kek kita. Tapi dah get ready lagi, banyak lagi nak buat ni, sabar. Gitu. Bakar kodok, warna kaya, warna kaya dek. Tapi warna je kalau macam dalam kek okey lah. Kalau macam dalam biskut dia kurang sikit. Kalau macam saya, saya kurang sikit dalam. Kalau dalam. Kalau kat luar atas kita letak okey lah sikit. Sebab kita bakar kita punya cookies. Kalau duduk dalam, oh dia kurang sikit. Sebab dia tak rangup. Dia tidak rangup macam almond. Okay, kek gapo? Kalau nak niko, brownies, Hokkaido, carrot, red velvet.
much. Apa tu cottage cheese? Apa tu? Semua yang kau kata ni. Semua pandai aduh, sedap aduh. Tapi tak reti pula marketing. Ha, tak tahu pula marketing. Tak reti pula cara nak cari pelanggan. Belajar kat tadi. Ha, belajar. Betul. Nak senang cari resipi-resipi Nori. Cari kat YouTube channel Nori. Manfaatkan. Ya. Cari situ kat tadi. Saya blend dia tak rasa. Dia tak rasa ke juicy. Juice dia tu ha, dia tak rasa. Jadi apa aku tak nampak dulu. Maafkan saya. Ha gitu. Maaf tak terpinin sikit dah. Ha tengok jugalah. Kalau Melayu, dia kek serta-serta tu. Kalau Chinese, okay, kek serta-serta tu. Kalau India, kek serta-serta tu. So, pernah tengok juga. Kalau macam Melayu, dia sama juga. Lebih kurang dengan India. Kalau Chinese, tak boleh. Chinese, dia sangat-sangat memilih. Haa, gitu deh. Pengarah-pengarah ni selalu-selalu sikit. Tak pernah tangil lah. Tangil ni nak pakai lama orang kata. Ni customer ni memang dia suka carrot. Suka sangat carrot. Saya tak tahu tak tahu. Memang dia suka sangat carrot. Carrot ya. Kalau macam untuk raya memang kalau carrot lah. Pak Ibu ni butik sekali. Sedap. Tahu tak? Kalau orang tu, orang kata saya macam saya. Saya regular customer je. Regular customer saja. Cuma saya ramah lah sikit. Kalau orang kata saya ada regular customer tak ramah. Tak apa. Tak ramah tu nak
nanti yang akan ramai. Sebab apa? Sebab kita baru start. Kita baru bermula. Kalau kata saya, sebab saya dah lama dah. Kata saya dah letak tahun dah. Jadi you all tak boleh nak samakan saya dengan you all. Of course saya, customer saya lebih ramai lah. Tapi nak jadi ramai tu lah ke mana? Kena merajikan diri. Tunjuk. Dia tak boleh malah. Gaya ni dia tak boleh malah. Cara kita nak malah tunjuk. Buat video sikit ataupun tunjuk. Buat tunjuk. Buka gambar sikit. Kena tunjuk. Bukan setakat orang kata tengok tu dia tunjuk ke apa. Bagi kemah apa semua. Kita tunjuk cara macam mana kita buat benda ni. Itu je. That simple saja. Okay, siap. Lori biasa buat kek pisang, boleh tahan berapa lama yang kukus dan yang bakar? Memang kek pisang ni tak tahan lama kan Lori? Okey je. Kek pisang, kalau you all buat kena betul-betul macam yang ada apa tu? Ada yang mari itu. Dia suruh saya rasa kek pisang kan. Sebulan okey lagi, tak ada rasa tak kulak ke apa. Okey je. Comel boleh lotel orang kata. Kena cakap cara lah buat. Benda tu kita kena uji kaji. Tu je. Buat gapo ni, kita gapo terutamanya kalau kita nak nego ni, kita kena sendiri. Kita yang kena sendiri uji kaji benda tu. Baru kita boleh royak kat orang. Hello, kita tak boleh nak ikut orang. Orang kata test seminggu. Test seminggu. Tak boleh. Sebab apa? Sebab kita buat tak sama dengan orang buat. Jadi kita yang kena tentukan benda tu. Lalu kita tanya orang, berapa lama itu? Seminggu dah. Kita pun orang yang lupa orang tu. Seminggu. Tak boleh gitu dah. Sebab nanti mungkin kita punya tu lebih lagi. Tak boleh ni. Banyak teknik kita boleh buat. Banyak sangat kat teknik.
Okey, kita punya kek kita buat sedap dah. Kualiti ada dah. Cuma cara-cara kita communicate tu tak berapa nak okey. Tu cara kita communicate tu sangat memainkan peranan. Untuk kita nak supaya regular customer tu duduk dalam genggaman kita untuk selama-lamanya kalau boleh. Sebab tu kalau macam saya memang regular customer saya, saya pegang betul-betul. Sebab benda ni tengoklah regular customer dia tu ambil satu. Dia tidak ambil satu punya kalau regular customer. Tapi kalau first customer, yo, dia meragui kita punya apa yang kita buat. Sebab dia belum try lagi. Dia belum percaya kita lagi. Dia belum lagi tak berapa kata nak trust dengan kita. Jadi, dia akan ambil mari setengah candle sudah lah. Dia memang banyak bertanya. Tapi kalau regular customer, dia tak tanya. So kita kena banyaklah teknik yang kita perlu buat. Okey, banyak teknik yang kita perlu buat. Kita kena kreatif. Benda ni kita kena kreatif dan bergantung. Macam saya bergantung kepada keadaan juga. Saya punya regular customer ni. Gitu. Tak semestinya nak bagi free gift ya sama. Tidak semestinya. Kena kreatif lah, kena kreatif. Sis, ada tak lagi crunchies? Ada. Ada untuk order, boleh order dekat Shopee, type je Norris Homemade ataupun link ada dekat bio. Klik je link kat situ, nanti kita akan bantu lah macam mana nak dapatkan crunchies elemen. Buat kek apa tu? Macam-macam kek elemen ni. Macam-macam kek. Waktu first kali kita buat Hokkaido dulu. So yang ni kita putar ya. Sekali grade mahu 3 biji kek sekali dalam satu masa. Ya, betul. Sebab itulah kita kalau nak buat makanan utamanya kena fikirkan ataupun kena titik beratkan kualiti. Itu yang paling penting. Kualiti. Okey? So jaga betul-betul kualiti tu supaya kita punya customer kita tu dia sentiasa order dengan kita. Okey, tambah-tambah kalau tai gayo. Tu tai gayo dah akan jadi. Alright. Sejaklah orang kata kalau dapat 1000 2000 alhamdulillah dah untuk kek saja. Tahu tak? Alhamdulillah dah lah tu. Kalau tu adalah regular customer. So kalau you all nak tambah customer, you all kena cari dia ataupun you all tak payah cari. Cara adalah you all kena buat sentiasa buat video, kena sentiasa buat live. Tu je. Itu je tipik dia. Itu je you all kena buat. Okay, kalau macam saya cari customer dapatkan benda ni adalah saya sentiasa buat live. So orang tengok saya live. Jadinya bila dia nak order kek apa semua, dia akan ingat, okay, dia nak order dengan Norris. Jadi dia dah ada dah. Dia dah ada kat kepala dia kat dia. Okay, nanti apa-apa event, so dia tak. Sebab dia sentiasa buka je telefon,
tengoklah saya. Bukok yang tak perlu ni lagi lah. Setiap masuk. Okey, satu dia sekali saya buat lah. Jadinya setiap masuk memang nampak. So, itu je. Kalau macam you all tengok saya, itu je saya buat. Kalau you all kata saya nak tarik pelanggan, saya nak cari pelanggan dan yang paling penting adalah pelanggan yang betul dan tepat. Okey? Orang pandai buat. Alright, orang pandai buat. Kalau you all kata saya tak mesti nak buat, boleh buat. Okey? Tak ada masalah. Kalau you all nak yang free, boleh pergi dekat YouTube channel Noris Homemade. Pergi tengok resepi-resepi. Kalau you all kata melampaklah nak cari-cari lagi, saya nak buat lalu. Okey, join saya punya PJJ. Hanya RM39 sahaja. Kalau you all grab pack RM100. So you all boleh buat. Tapi. So, tapi dia adalah you all pandai buat, tapi you all tak pandai nak cari customer ataupun you all tak pandai nak pikat hati customer. Itu yang selek. Jadi yang selek tu you all kena belajar. Belajar macam mana cara you all nak communicate dengan orang. Dan apa yang perlu you all titik beratkan adalah orang yang orang kata orang yang tengok tu ataupun you all jadikan orang tu sebagai saudara kita. Walaupun first time kita kenal dia, tapi macam buat macam ibarat kita kenal lama dah dia. Barulah you all akan dia akan suka dengan you all. Tengok. Itu teknik dan you all boleh ambil dia untuk you all. Alright. First time dia itu kata dia WhatsApp dengan you all apa-apa. Okey, apa yang you all perlu buat adalah you all kena jadikan dia sebagai orang yang lama dah you all kenal. Okey, walaupun orang tu first time dia WhatsApp, tapi buat dia tu serupa dengan lama dah kenal dan buat dia tu macam saudara kita. Lagi mana saudara kita? Bergurau sendor apa semua ke? Ha, sama juga. Ada, pastikan masa kita WhatsApp tu ada emoji dek. Emoji tu yang paling penting. Alright, emoji tu yang paling penting dek. Oh, tu yang terbaru saya belajar. Emoji. Okey? Ah, communicate tu pastikan ada emoji dek. Alright? Ah, itu oh, teknik yang baru saya belajar. Tak ada dah title tu. Hot tu kita nak.
satu ada belakang. Kalau masa mula-mula tu, panggil suruh panggil, dia basuh lah, okay. Dia basuh cikgu, oh, cikgu nak kek carrot, cikgu nak kek coklat, cikgu nak, oh, mula-mula, okay. Bila dah lama-lama, tak ada dah cikgu tu. So, situ kita boleh tahu dah, okay. Di situ boleh tahu dah, bila dia bahasakan diri dia, kak apa semua, nampak? Keakraban tu, nampak tu. So, kena pergilah akrab dia tu. Kena jalinkan hubungan ni, siapa bila-bila. Jangan bagi putus. Eh, dok. Jangan bagi putus. Kalau putus, habis. Nah. Umi lah. Kalau orang staff nurse USL tu. Bonder. Ah. Bonder lah. Umi lah. Tahu tak? Sama juga doktor pun gitu kok. Sama. Mula-mula doktor. Oh. Doktor nak gitu deh. Doktor nak ataupun dia bahasa saya. Saya nak yang ni. Bila dia lama-lama tak ada dah doktor tu pun panggil kak dia bahasa. Oh ya ni. Dia dah semakin close dengan kita. Bila dia dah semakin close dengan kita, takkanlah kita nak mesia-siakan dia. Of course kita nak bagi lagi close. Lagi close dan lagi close. Kalau contohlah ada lebih. Okey, contohlah dia beli kek carrot banyak. Kita pun ada lebihlah. 4-5 butir kot ataupun sepotok Hokkaido. Ni saya bagi lebih. Tanda peragaan sebab apa? Sebab dia dah menjalin hubungan dengan kita. Ha. Okey. Kalau ada index lah kalau ni ataupun itu cara saya buatlah. Macam mana saya nak close dengan saya nak jaga saya punya regular. Tak semestinya give away. Macam-macam kita boleh buat. Macam-macam. Tapi yang paling penting jangan sombong, jangan cakap tu. Tak ni ada gap. Faham tak? Gap tu yang akan memisahkan, yang akan bagi kita punya tu tak close. Ha, gitu faham. Alright. Jangan dia rasa ada gap. Kalau dia rasa ada gap, dia tak boleh lalu. Tak boleh deh. Dia kena-kena bergurau sendok, kena macam-macam lah. Macam-macam. Kita punya regular customer letakkan dalam satu grup. Dan grup tu orang tak tahu deh. Hanya kita je tahu. Letakkan dalam satu grup. Untuk apa? Banyak benda kak boleh buat dengan benda tu. Banyak gila boleh buat. Okay. Kalau you all kata saya nak tambah sale. Sangat. Tu orang kata ni. Ha. Saya sebenarnya tak tahu. Tapi bila saya belajar, ya Allah, banyak gila sebenarnya aku tak tahu. Banyak gila sebenarnya aku tak tahu. Sedikit tip untuk nak bagi tahan kek pisang ni. Sebab kek pisang ni tak ada dalam PJJ, hanya dalam noring dia. Kena bakar betul-betul kak. Bakar kena betul-betul. Jangan bagi panah-panah masuk. Lepas tu apa tu, dia jadi muak gitu. Tak boleh. Lepas tu kena dalam kondisi yang stabil. Kita punya environment. Itu. Dia tak ada masuk pengawet ke apa. Kalau macam saya tak suka masuk pengawet. Lepas tu, biasa kalau macam kek-kek ni kita letak dalam peti. Dan pastikan bekas tu dalam keadaan bertutup. Okey dah. Sebab ingat kepala otak, okey. Ha. Kalau ada lagi, nanti saya ya lah. Sebab tak ada skrip dah kau kata ni. Ha, ni kepala otak ni. Susah ke susah? Ha, senang je, you all nak.
Kalau you all kata susahnya nak cari customer, susahnya nak all kata maintainkan sale apa semua, senang tak? Kalau akak ada benda tu, ilmu paling penting kak. Ilmu. Ilmu tu paling-paling penting. Kena topak semua. Okay? Jangan bagi benda tu hilang. Ataupun jangan bagi benda tu tersasar jauh. Ah, tak boleh lah. Kan? Ilmu tu kita kena topak semua. Okay, makan dulu. Ada setengah tu dia bubur untuk penahan. Ada kalau you pergi kat kedai, ada yang betul kecil pasal gitu. Ada juga you buat tu untuk tahan. Okey juga, boleh juga tu. Sebab dia bukan di dalam kita punya tekstur, di luar. Kalau akak pergi kat kedai kek, terutama you letak kat kaunter. Biasa bahan tu you letak kat kaunter. Jadi boleh juga letak tu. Sebab kita tak letak dalam tekstur kita punya kek. Hokkaido, Hokkaido tu boleh frozen sekali siap? Yes, boleh. Boleh di frozen kan dah sekali dengan inti. Boleh sangat-sangat. Tersangat-sangat boleh. Ada masalah. Ni kita buat, kalau you all nak buat bisnes, you all letak packing siap-siap, letak dalam freezer. 3-4 minit boleh tak apa tak? Kek ni dia tak sama tu. Kata tak sama dengan kuih-kuih ni. Kalau letak dalam peti, kat mula lah dia berair apa semua. Kalau kek, kalau buat comel, tahu cara dia apa semua, insyaAllah benda ni boleh. Kata Yubi nak belajar pun boleh. Senang kata. Kiranya environment selepas dah siap baking tu kena molek je Nori. Contoh simpan dalam oven tak payah tutup. Simpan dalam oven tak payah tutup. Simpan dalam oven tak payah tutup. Mana lah? Simpan dalam oven tak payah tutup. Okay, siap, bakal lu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bakal. Okay, kita pakai apa tu tu? Apa nama benda tu Nori nak try buat? Nak try buat. Akak pergi kat kedai wei kek. Akak royak dia saya nak beli apa tu saya lupa lah gap dia. Tapi dia biasa benda tu ada kat kaunter. Dia duduk dalam bekah gitu, pas segi gitu. Pas segi biasa orang letak dalam cookies. Kalau macam saya tak boleh letak cookies. Sebab itulah kenapa saya cookies saya masukkan tepung jagung, saya masukkan serbuk badam. Sebab benda tu nak gantikan dengan benda tu jimat doh. Sebab itulah kenapa cookies saya masukkan tepung jagung, saya tak masukkan bahan hok pak segi tu. Kalau you ogi kat kedai bakery, you ogi dekat kaunter. Biasa you letak kat kaunter. Letak kat kaunter. Tak cari nak tengok. Tak ingat nama gap eh. You pergi kat kaunter, saya nak buat hot teh makan ni tu. Oh letak dalam bekas. Nanti dia akan tunjuk dah. Ya pas segi gitu lah, pas segi gitu. Sekejap. Tahan.
Macam saya tak letak. Sebab saya, sebab itulah saya punya apa tu, kek saya kena pastikan bakar betul-betul. Ah, sebab itulah silika. Ha, silika. Jap, tengok silika. Tak ingat nama apa. Saya ni mungkinnya lelak-lelak betul. Tapi benda tu tahu. Saya tahu benda tu. Ya, betul. Silika. Betul-betul. Terima kasih. Arif Puteri Al-Zohra. Betul. Silika. Gi, akak gi dekat kedai berhakit. Akak gi, oh ya, dia saya nak silika. Silika. Biasa dia letak dekat kaunter benda tu. Ah, biasa dia letak kat kaunter. Sis, kalau gratis emen, ambil yang 80 biji, 2 bekas, free postage kau. Kak, 80 biji tu ke, setengah kilo dah orang kata. Setengah kilo. Kalau orang kata, loan ni saya ada 5%. Kalau ambil 3, saya bagi dengan harga dropship, dapat 15%. 15% tu, okey. Kalau ambil 80 dek, 80, kejap, saya kira. 80 15% 36 ringgit dah. Saya saya bagi pro, kalau kalau sis ambil 80 pieces hak ni 3 in 1 ni, hak ni 3 in 1 ni okey dapat 15% less. 15% 36 ringgit dah tolong. 240 tolak 36. 204 ya. Kalau WhatsApp tim saya bagi 2 tinggi. Ha, bagi tahu je dekat tim saya Nori bagi 2 tinggi baik. Alright. Kalau harga biasa tu RM240 je. Saya tolak dah RM40. Ha. Nanti WhatsApp kalau beli Grab 3 kena dengan tim saya. Sebab apa? Sebabnya dekat Shopee ada. Jadinya WhatsApp tim saya bagi tahu saya nak Grab 3 bekas jaya tu RM200. Kalau tidak RM204. Saya motor lagi RM4. Gitu, faham? Alright. Thank you Nori, ilmu yang bermanfaat. Silika tu lah biasa kalau letak dalam untuk bahan pengawet untuk nak bagi kekal benda tu kan. Terutamanya orang letak dekat kek, orang letak dekat biskut terutamanya. Biskut ada lah. Sebab tu lah kalau macam saya, kalau you all yang mana yang great crunchies almond, saya tak letak. Sebab apa? Sebab saya memang make sure, saya akan pastikan crunchies almond tu saya bakar betul-betul. Okey, so itu yang pertama. Sebab itulah penggunaan oven sangat penting. Itu yang pertama. Yang kedua, bahan-bahan yang kita gunakan. Sebab bahan itulah yang menggantikan dengan silika. Sebab itulah kenapa saya tak letak silika. Ha, okey. Sebab saya benda tu kita nak tahan. Nak tahan dari segi tak usah bagi dia masuk angin, tak usah dia bagi dia cepat kata lemau, macam-macam. Faham tak? Silika tu. Jadinya kita gantikan benda tu. Ha, sebab itulah saya tak masukkan. Saya tak letak silika. Tapi saya buat benda tu nak bagi sebab itulah behel-behel you kena banyak. Haa, gitu. Bahan-bahan dia kena banyak. Okey. Nanti share dengan akak lambat masuk lagi. No, pilih-pilih. Adalah sedikit orang kata ni. Saya pun tak perlu tapi gak tak, saya tu tak erti nak oyak kau yang tak erti. Tapi saya tahu benda tu. No, gitu deh. Saya tu bukit saya jadi bukit yang alert. Oh, kena. Tak ada. Saya tu dah. Tapi saya tahu benda tu. Ha. Nak oyak nak sebut nak oyak yang tak erti. Tak erti nak sebut sebab saya tak alert benda tu. Ah, tak elok tak ingat benda tu. Ah, tapi tahu. Gitu. Tapi tahu. Saya bagi potongnya dah. Kalau you orang kata, oh saya nak free posting, free posting boleh tak nak potongnya lah. Haa, gitu beh. You all pilih, you all nak
pre-postage ke ataupun you on not less. Less kalau you on grade 3 tu dekat RM40 je tau tu. RM40 tu. Lah ni orang kata you pergi tengok batekak berapa. Batekak satu-satu kedai ada kok RM80 tau tu. Nonye rasa. Ha. Nanti pilih lah kata cookie sahur ni lagu mana gayo. Tapi saya dengan harga tu je. Saya tak sokong ikut you lah. Harga nak harga hot tu. Biarlah orang kata. Cep. Ui naik comel molek. Solo, tiga, empat. Saya terkejut baru ni dengan harga baru batik kak. Kalau orang beli sosial tak apa. Kalau orang beli berkarton-karton. Ya Allah, tu yang tahu lah. Pelangi pun mahanonya kata ni. Okey, next saya nak buat brownies. Mai dengan apa tu? Mai dengan gandum tak? Tebu pula tak tadi. Semua barang harga bakery dah naik harga. Ha, oh, gitu deh. Kalau nak lah. Kalau mungkin pilih ni, you okay sahaja kalau dapat less RM40. Ha. Mungkin sahaja. Kita bagi, saya bagi special. Saya bagi special. Kata dia. Postage kalau you order bread 3 bukis RM9. Bukis RM9 kan. Tapi kita ambil untuk Semenanjung RM9, Sabah Sarawak RM15. Lebih tu macam bagi. Akak tu dia order 3. 3 apa tu 3 giant. Okey, 3 giant. Saya try lah teh untuk pos laju. Tahu apa? RM15 tahu tak? RM15. Jadi saya kena tambah apa lagi? RM9 lagi. RM9 je kita kata postage RM9. Tapi kena berapa kalau you upgrade 3? RM15. RM9 lagi mana? Saya dah tanggung. Ha. Saya tanggung. Tak jadi. Mana ada you upgrade on 1 pun RM9, kalau you upgrade 3 pun RM9. Sebab itulah kalau you upgrade 3 untung. You all yang untung. Sebab apa? Sebabnya lebih balance apostate tu. Kalau macam orang lain, duduk leh.
Orang lain kalau you okay grab mana-mana, dia satu bekah harga lain posting. Dua bekah harga lain. Tiga bekah saya aja. Orang kata dia, satu bekah kau, dua bekah kau, tiga bekah kau RM9. Ha. 10 bekah rupo ya. Walaupun kalau 10 bekah tu RM25 pun berapa ringgit aku ingatlah. Ha. Ni oji mak kata, imak sana-sana. Kalau you kata saya nak free posting, nak free posting boleh. Tapi you tak dapat 5%. Ha gitu. Nak mana? Nak yang mana? Naik mendadak kau. Nak mana? Pilih nak mana? Ha. Nak yang mana? Ada kain? Oh, kain. Tak, itu juga kita tidak apalah. Orang lain
Melayu. Bukan kata, ah, tak boleh murah kau, tak boleh murah kau. Aduh. Sebab saya tahu, saya pun buat bisnes juga. Dan orang tu pun buat bisnes juga. So, kalau kita ni tak bantu orang Melayu, siapa nak bantu orang Melayu? Betul. Macam kita lah beli, beli ayah. Tak boleh kurang kau. Aku sedih lah, tak tahu tak. Beli ke beli ayah kau nak minta kurang. Kak, tu makin ni kak. Makin ni kak. Kalau baju kau pakai ye kau lain. Makin ni nak jadi tahu dari kita kak. Nak minta kurang lagi ya. Allah Akbar. Tak ada aku pun kata ni. Tak ada aku mendengarnya. Thank you.
sikit. Ya, ni kita bakar dia 5 minit 10 minit. Kalau jadi saya, tak apalah ambil jalan feri. Ayat perli saya kalau tak faham lagi, tak tahulah nak kata kan. Kalau you kata Mayu ni penuh dengan asak deki. Yes, you tak? Kalau nak kata saya, nak mari tengok, boleh mari tengok saya, tak ada masalah. Nak mari tengok cara saya buat apa semua. Tapi benda ni bukan mak, bukan buat kita terus jadi lah. Mak pendek kata ke, akak boleh hadap ke? Akak boleh hadap ke sebagaimana saya hadap ni? Akak boleh hadap? Haa. Mari tengok saya buat cara marketing saya apa semua. Boleh nak mari. Tapi nak tiru cara saya, boleh hadap tak benda? Boleh ke boleh nak hadap benda ni? Betul-betul sabar. Kalau betul-betul sabar, betul-betul berhati kental, betul-betul berhati batu, ha boleh. Kalau tak berhati batu, jenis mudah nak mengalah, ayolah. Ha. Maha pemurah. Tak tengok cara saya buat. Aku nak buat supo, tiru wasi supo saya. Oh, sedap tengok orang ni nego. Sedap tengok orang ni nego. Laku oleh aku semua. Nak wayak gue, nak boleh kau laku. Nonye dulu, kata ni. Nak boleh kau laku, nonye dulu. Ha. Nori buat Hokkaido. Ya, siap dah. Carrot, siap. Carrot sekarang ni. Hokkaido, brownie siap. Ain, batu tak pedah? Ain, macam ni pedah? Betah lah pinjam ni. Betah, 5 minit lah. Ain, pembatah pinjam ni. Pembatah cuti hari ni. Sekarang nak tengok Nori buat kerja cekak dan pantas. Suruh dia beli panggil sikit. Lepas tu dah saya suruh beli wedding. Kalau dia nak beli ke beli air, kalau kamu okey lah. RM12 tak boleh kalau RM10. Aduh, mana kau okey lah. Tapi kalau dia
jual ikan lalu dapat hangur ni tak kurang mal bogel lah kak. Ha juga. Tengok oma di situ ni, gitu. Sekarang malukan. Ni bekas ni. Kat mana eh? Oh, ni di sini. Ni bekas apa ni? Kerja macam Norris ni kalau dapat senang majikan kan sambil bersembang tangan lagi buat kerja. Ayo memang kalau macam tim saya ada semua benda. Jadi you all jangan pelik lah. Tak pelik lah. Tim saya buat tak reti buat kek tak sampai sebulan pada lah. Okey. Ayo kaji.
ajar kata kalau dia tu seorang yang penakut, kali awak tengok dia. Ai, mano. Mana dia nak buat live, tapi saya ajar dia. Saya train dia semalam benda tu. Tim saya hok bahagian production tak reti sikit abuk kak. Macam you all hok mana orang kata, "Oh, saya tak reti dah nak buat kek." Sama juga. Tim saya pun gitu juga. Okey, tim saya tak reti. Tak cukup pula. Gula lima kali lagi ke? Tapi saya train, saya ajar. Tak sampai sebulan pandai semua. Okey, kok you all join saya punya PJJ tu, saya ajar step by step. Sebab apa? Sebabnya order kan. Jadi saya pun kalau ada lah kena saya tak ada, jadi tim saya boleh ambil. Boleh buat. Saya kata ada video nak ikut siapa kok? Tim saya. Tak sampai sebulan kak. So akak pun boleh kan? Boleh. Hello? Barang apa? Barang apa? Barang apa dia tu? Tak ingat ah. Barang apa? Baca. Kenapa tak call? Tak, masalahnya saya tadi tu duduk tengah sibuk. Jadi lepas tu saya reply balik. Saya tempat tu. Ya. Bukan saya cakap. Okey, tu kat apa wish kat situ je, nanti sampai situ nanti bagi tahu sebab kita punya wish tak sampai tempat tu. Nanti sebab kalau kita barang kita atas share location kat situ, nanti akan sampai belakang. Nanti tersesat pula jalan. Boleh. Nombor dia sebab saya tukar telefon. Jadinya telefon saya nombor dah hilang. Boleh. Okey. Sebelah 10 minit. Kita punya brownies kita. Nampak brownies. Brownies ni. Okey. Sebab itulah kalau you all tak ada, orang kata tak ada, orang kata duduk saya saja pun you all nak buat ikan sangat mudah. Kalau you all kata, lama mana nak senang, kalau macam saya lah. Saya saja pakai do brownies. Pakai do brownies je kak. Kalau kak kata akan orang simple, paling simple. Brownies lah paling simple. Paling simple. Alright.
Yang bodi berapa sorang ya? Okey, kita kena putar sampai betul-betul kembang dia. Sampai betul-betul kembang. Kita punya barang ni kita lagi 5 minit ni. Pastikan sharp elok ni. Kita punya kalau nak buat you all nak bakar betul-betul kalau resepi saya 25 minit ni. Okey. Okay. Nak buat untuk terutamanya kalau macam apa tu? Kalau macam carrot, pastikan putar betul-betul deh. Pastikan putar betul-betul. Hak ni cara macam mana nak buat apa semua ni saya dah share dah dekat saya punya YouTube channel Noris Homemade, yang mana yang nak dapatkan resepi by Noris free of charge sahaja. You all boleh dapatkan dekat YouTube channel Noris Homemade deh. Jangan lupa subscribe kan YouTube channel Noris Homemade. Kalau you all kata, eh payahlah apa semua lah, saya akan bantu you all macam mana nak buat kek sampai jadi deh. Alright, team saya pun daripada Hotel Etis Kek Abuk boleh buat tak sampai sebulan, boleh buat semua jenis pandai. Okay, okay. So you all pun tak mustahil lah, boleh buat benda tu. Alright, you all pun tidak mustahil boleh buat benda tu. Punya brownies, oh sikit lagi nak masuk.
Betul. Apa muda sangat? Ada sepi saya sangat muda. Sangat muda, sangat senang. Neko ni bagi lebih leh, bagi lebih tu jentik dia leh. Neko bagi lebih. Yang ni mentah-mentahlah setengah kelo. Setengah kelo tu lebih lah. Okey. Lebih. Kita dah masak dah. Okay, yang ni kita bakar ya. Siap. Oh, laki gigi je. Ini masuk. Tok laki. Tok laki masuk. Jadi laki je. Bini pun masuk. Kita lalu dulu. Sakit juga. Nak duduk lengkeng-lengkeng rumah. Saya macam saya satu lupa gitu deh. Hoi tu mungkin saya deh. Duduk saya saja lagi saya sakit. Lagi lah saya rumah. Jadi saya kena buat tiju. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh nak duduk saya saja. Tengok TV. Haulah. Itu mungkin saya saya. Tengok TV. Lepas tu olehnya gitu. Alright, so insyaAllah nanti kita jumpa lagi 12:30 tengah hari. Alright, so kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.